Oh yeah. Kuatkan radio, kuatkan radio anda. Kuatkan radio, kuatkan. Hari ini kita akan belajar topik baru, iaitu berkenaan dengan pembezaan. Apa yang dimaksudkan dengan pembezaan? Pertama sekali, anda ada beberapa perkara yang perlu anda faham. Lazimnya, pembezaan pada peringkat asas adalah Y sama dengan A X kuasa N. Ini adalah apa yang biasa anda lihat pada matematik, pada peringkat polinomial yang berperingkat kuasa 2 dan sebagainya. Lazimnya anda akan lihat begini: Y sama dengan 3X kuasa 2, Y sama dengan X kuasa 4, Y sama dengan 1 per X kuasa 3 dan sebagainya. Jadi sebelum kita pergi lebih lanjut tentang bagaimana kita menyelesaikan masalah ini, mari saya terangkan bagaimana kita nak masuk tentang pembezaan. Lazimnya pembezaan apa yang anda lihat adalah berbentuk begini. Ini bukan pembezaan, maafkan saya. Ini adalah bentuk lazim yang anda akan lihat. Apa yang dimaksudkan dengan pembezaan adalah apabila anda bezakan dy per dx. Maknanya perubahan terhadap y dan perubahan terhadap x. Sebagai perkara yang lebih mudah ataupun benda yang dimudahkan, maka anda lihat bahawa kuasa n, bila anda kenakan dengan dy dx, dia akan jadi n darabkan dengan a x n tolak 1. Okey, ini adalah bentuk biasa yang anda akan lihat. Saya tunjuk anda beberapa contoh dan anda akan faham bagaimana perkara ini berubah. Baik. Saya akan tuliskan di sini bahawa y sama dengan ax kuasa n akan jadi dy bahagi dengan dx sama dengan n ax kuasa n tolak 1. Jadi apa yang anda akan buat? Contohnya, kalau saya berikan anda soalan, bezakan persamaan yang berikut, iaitu y sama dengan x kuasa 2 katakan. Jadi apa yang anda boleh buat, iaitu pertama sekali, dy bagi dengan dx sama dengan n kini adalah 2. A tak ada, A sebenarnya ada, tapi ialah 1. Jadi di sini X kuasa 2 tolak 1 memberikan jawapan anda 2X. Sebenarnya di atas ni adalah kuasa 1, jadi anda tak perlu tunjuk kuasa 1. Saya bagi anda contoh yang lain. Y sama dengan X kuasa 5. dy bahagi dengan dx sama dengan 5x kuasa 5 tolak 1. Sama dengan 5x kuasa 4. Satu lagi contoh. Y sama dengan X kuasa 7. dy bahagi dengan dx sama dengan 7x kuasa 6. Baik. Bagi contoh berikutnya, saya akan berikan anda contoh yang lebih saya tambahkan sedikit dengan A di sini, di mana Y sama dengan 2X kuasa 3. Perhatikan, dalam kes ini 2 adalah sebenarnya A, 3 adalah N. Jadi, apabila anda kenakan dengan dy per dx, maka sebenarnya 3 anda bawa ke depan, 3 darab dengan 2x, masih mengekalkan nombor yang sama,
Tetapi 3 anda perlu tolak 1. Maka 2 kali 3 ataupun 3 kali 2, 6x, 3 tolak 1, 2. Maka inilah jawapan anda. Sekali, contoh yang lain, iaitu y sama dengan negatif 3x kuasa 4. dy per dx sama dengan 4 darab dengan negatif 3x kuasa 4 tolak 1 memberikan negatif 3 darab 4, negatif 12 x kuasa 3. Bagi peringkat selanjutnya, saya akan menggunakan pula kes di mana anda mempunyai kuasa negatif. Kuasa negatif timbul apabila y sama dengan 1 per x, maka 1 per x ini sebenarnya dalam bentuk matematik, bila kita pindahkan ke atas, dia sama dengan x kuasa negatif 1. Baik, mari kita lihat contoh yang ada. Y sama dengan 3x kuasa negatif 2. dy per dx sama dengan negatif 2 bawa ke depan 3x kuasa negatif 2 tolak 1. Bermaksud negatif 2, maafkan saya, negatif 2 darab 3, negatif 6, x kuasa negatif 2 tolak 1, negatif 3. Lazimnya kita tidak akan mengekalkan jawapan berbentuk begini, tetapi kita akan mengekalkan jawapan di mana negatif 6 per x kuasa 3. Para pelajar digalakkan untuk tidak meninggalkan negatif kuasa negatif di atas. Maka inilah jawapan akhir anda. Saya beri anda contoh satu lagi, di mana y sama dengan 1 per 3 x kuasa negatif 3. Okey, lihat bahawa ada pecahan di sini. Masalah ini tidak begitu rumit, tetapi anda perlu faham konsep algebra dan juga matematik yang asas. Sekali lagi, kuasa n tadi kita bawa ke depan, negatif 3, masih mengekalkan 1 per 3 x negatif 3 di sini tolak 1 sama dengan negatif 3 dengan negatif 3 dapat 1 kali 1 negatif 1 ataupun tidak perlu tunjuk negatif 1 x kuasa negatif 4. Di sini anda akan mendapat jawapan. Kita tukarkan balik dalam bentuk atas, iaitu negatif 1 per x kuasa 4. Saya tunjukkan beberapa contoh lagi berkenaan dengan kuasa negatif. Y sama dengan x kuasa negatif 3. dy per dx sama dengan negatif 3 darab dengan x kuasa negatif 3 tolak 1, maka negatif 3x kuasa negatif 4, iaitu jawapan akhirnya negatif 3 per x kuasa 4. Y sama dengan x kuasa negatif 5 katakan. dy per dx sama dengan negatif 5 darab dengan x kuasa 5, negatif 5 maksud saya, tolak 1, sama dengan negatif 5 x kuasa negatif 6 sama dengan negatif 5 per x kuasa 6. Untuk bahagian seterusnya, saya akan cuba berikan anda beberapa contoh di mana melibatkan pendaraban dan juga pemansuhan beberapa perkali ataupun A dan juga N.
Contoh yang saya boleh berikan adalah Y sama dengan 1/4 X kuasa negatif 4. Jadi, apa yang berlaku di sini iaitu dy per dx sama dengan negatif 4 dibawa ke hadapan darab dengan 1/4 X kuasa negatif 4 tolak 1, maka negatif 4 dan 4 meninggalkan negatif X kuasa negatif 5. Ingat, jangan tinggalkan jawapan anda begini, tetapi tinggalkan begini. 1/X kuasa 5. Mari kita cuba soalan berikutnya. Y sama dengan 2/3 X kuasa negatif 6. Ingat, pertama sekali, dy per dx melibatkan n didarabkan ke depan, a kekal, x kekal, tetapi n kuasa tadi ditolakkan dengan 1. dy per dx sama dengan negatif 6 darab 2/3 x kuasa negatif 6 tolak 1. Maka jawapan anda 6 dengan 3 dia jadi 2. Negatif 2 darab 2 negatif 4 x kuasa negatif 7. Menjadikan jawapan anda akhir negatif 4 per x kuasa 7. Seterusnya saya berikan anda contoh yang boleh dikatakan agak rumit sedikit, iaitu y sama dengan 5/4 x kuasa negatif katakan 8. Jadi dy per dx sama dengan negatif 8 darabkan 5/4 X kuasa negatif 8 tolak 1, maka 4, 8 dijadikan 2. 2 kali 5 sama dengan negatif 10 X kuasa negatif 9. Ingat pelajar-pelajar, negatif 9 perlulah dibuat begini. Saya bagi contoh akhir untuk bahagian ini, di mana y sama dengan 5/3 x kuasa negatif 8 sekali lagi. Perhatikan bahawa 8, 3 dan 5 tidak boleh dimatikan sama sekali. Maka jawapan akhir anda akan jadi dy per dx sama dengan negatif 8 darab dengan 5/3 X kuasa negatif 8 tolak 1 menjadikan negatif 40/3 X kuasa negatif 9. Perhatikan juga, anda tidak boleh meninggalkan X kuasa negatif 9 begini sahaja. Anda perlu menukarkan kepada negatif 40/3 X kuasa 9. Contoh berikutnya, saya akan berikan contoh yang lebih advance ataupun orang kata lebih rumit sedikit. Tetapi berdasarkan kefahaman anda akan dapat apa yang perlu saya tanyakan dalam soalan. Bagaimana? Y sama dengan 1/X kuasa 3 katakan. Jadi, saya ingin bezakan dahulu. Sebelum bezakan nilai-nilai begini, anda kena ingat, anda perlulah menukarkan supaya dia berbentuk Y sama dengan AX kuasa N, agar anda lebih mudah untuk menyelesaikan masalah berkenaan. Jadi daripada sini, kita akan tukarkan Y sama dengan, kalau kuasa positif di bawah naik atas ataupun di bahagian atas menjadikan X kuasa negatif 3. Memandangkan depan ada 1, jadi tak perlu darab apa-apa di hadapan. Boleh anda bezakan sekarang? Ya.
dy bahagi dengan dx sama dengan negatif 3 x kuasa negatif 3 tolak 1 menjadikan negatif 3 per x kuasa 4. Ini jawapan akhir anda. Sekali lagi, saya bagi anda contoh. Y sama dengan 2 per x kuasa 2 katakan. Maka, Y sama dengan 2 kekal, x kuasa 2 di bawah ni atas jadi x kuasa negatif 2. dy per dx sama dengan negatif 2 darab dengan 2 x kuasa negatif 2 tolak 1 sama dengan negatif 4 x kuasa negatif 3, di mana jawapan akhir anda adalah negatif 4 per x kuasa 3. Itu jawapan akhir anda. Berdasarkan bahagian yang seterusnya, iaitu di muka surat 9 modul anda, perhatikan bahawa saya telah menyebut bahawa y sama dengan fx tambah dengan gx. Bila dibezakan, dy per dx menjadikan bahawa f prime x tambah g prime x. Jangan keliru, jangan panik. F prime x bermaksud dy dx bagi fx. G prime x bermaksud dy dx bagi perkara gx. Mari saya jelaskan bagaimana perkara ini dijelaskan dalam bentuk calculation ataupun pengiraan. Katakan anda ada y sama dengan 3x kuasa 2 tambah 5x. dy per dx sama dengan 2 darab dengan 3x kuasa 2 tolak 1 tambah, perkara di sini sebenarnya ada kuasa 1 sebenarnya. 1 darab dengan 5x kuasa 1 tolak 1 sama dengan 2 kali 3, 6x. Sebab kuasa 1 tinggal situ saja. Tambah 5. Kerana x kuasa kosong adalah 1. Maka tinggalkan begitu sahaja. Di peringkat selanjutnya nanti kita akan lihat bagaimana nilai-nilai yang melibatkan x tinggal hanya sebagai pemalar sahaja. Mari saya jelaskan bentuk yang seterusnya. Katakan y sama dengan 3x kuasa 2, maafkan saya, kuasa 3 tambah 2x tolak 5, x kuasa 2 tolak 5x. Perhatikan bahawa dy bahagi dengan dx sama dengan 3 bawa ke depan, 3 darab dengan 3x kuasa 3 tolak 1, 2 tambah 2 kali 2, 2 darab 2, x kuasa 2 tolak 1, 1 kurungan, tolak 5, 1 bawa ke depan, 1 darab dengan 5, x kuasa kosong adalah 5 sahaja. Maka tinggallah 3 kali 3, 9x kuasa 2, tambah 4x tolak 5. Inilah jawapan akhir anda. Bagi contoh selanjutnya, anda akan diberi nanti soalan yang berbentuk y sama dengan x darab dengan x tambah 5. Perhatian kepada pelajar-pelajar, jangan terus bezakan daripada sini. Pertama sekali, pastikan jika dua komponen ini boleh dibezakan secara serentak. Bermaksud y dikembangkan x darab dengan x, iaitu x kuasa 2 tambah 5x. Okey, maka
dy bahagi dengan dx sama dengan 2 darab dengan x tolak 1, 2x, tambah x kuasa 1, maka tinggal 5. Inilah jawapan akhir anda, pelajar-pelajar sekalian. Saya bagi contoh yang kemudiannya, iaitu y sama dengan x kuasa 2 darab dengan x tambah 8. Pertama sekali kita kembangkan sekiranya boleh. Dy bagi dengan dx sama dengan x kuasa 3 tambah 8x. Maafkan saya, ini bukan dy dx. Ini sebenarnya adalah y. Dan barulah kita dapat dy dx, di mana 3x kuasa 2 tambah 8. Itu jawapan akhir anda. Betul ke? Perhatikan bahawa kuasa 2 ini tidak berada di sini. Dan ini akan menjadi jawapan yang salah. Jawapan yang sebenarnya akan menjadi 3x kuasa 2 tambah 2 darab 8, 16x. Hati-hati pelajar ya. Lazimnya pelajar-pelajar akan tersilap di sini. Ya, maafkan saya, di sini. Kita akan salah kembangkan. Jadi, bila salah kembang, jawapan anda akan berbeza. Bahagian seterusnya, iaitu bila kita melibatkan y sama dengan x tambah 3, x tambah 2. Pertama sekali, anda tidak boleh bezakan kedua-duanya. Maka kita akan kembangkan terlebih dahulu. Di sini akan jadi x darab dengan x, iaitu x kuasa 2. X darab dengan 2, iaitu tambah 2x. 3 darab dengan x, tambah 3x. Tambah 3 darab 2, iaitu 6. Menjadikan y sama dengan x kuasa 2 tambah 5x tambah 6. Pada peringkat ini anda boleh bezakan. Dy per dx sama dengan 2 darab dengan x, 2x tolak 1, x, tambah x kuasa 1 bawa ke depan, dapat 5. X kuasa kosong, perhatikan bahawa kuasa x kuasa kosong di sini, iaitu 6 darab 1, mengekalkan 6. Tetapi apabila x kuasa kosong, iaitu 1, bermaksudnya kosong dibawa ke 6, kosong darab dengan 6, maka dia akan jadi kosong. Maka lihat bahawa bila tiada nilai x di sini, maka 6 tidak akan dibawa untuk dibezakan. Maka kekalkan jawapan anda begini sahaja. Saya bagi satu lagi contoh, iaitu y sama dengan x tambah 3 kuasa 2, yang juga bermaksud y sama dengan x tambah 3, x tambah 3, di mana y sama dengan x darab x, iaitu x kuasa 2 tambah 3x tambah 3x tambah 9, memberikan y sama dengan x kuasa 2 tambah 6x tambah 9. Sekali lagi kita bezakan dy per dx menjadikan 2x tambah 6. Okey pelajar-pelajar? Untuk contoh yang berikutnya, kita akan melihat apabila saya berikan anda y sama dengan x darabkan dengan x tambah 3, x tambah 2. Seperti yang terdahulu, kita perlulah kembangkan satu persatu. Bagi mengelakkan kekeliruan, apa yang biasanya saya buat iaitu y sama dengan x darab dengan x, iaitu x kuasa 2, x darab dengan 3 tambah 3x. Saya kurungkan terlebih dahulu
Dan kemudiannya, saya kembangkan sekali lagi. X kuasa 2 darab X, X kuasa 3. X kuasa 2 darab dengan 2 tambah 2X kuasa 2. 3X darab dengan X tambah 3X kuasa 2. 3X darab dengan 2, maka tambah 6X. Maafkan saya, tak perlu ada kurungan sebenarnya. Jadi, Y sebenarnya adalah X kuasa 3 tambah 5X kuasa 2 tambah 6X. Dalam kes ini, apabila dibezakan, anda perhatikan bahawa setiap komponen ada X. Maka, anda akan dapat 3 kuasakan dengan darab dengan X kuasa 3 tolak 1, 2. 2 darab dengan 5, 10. 10 darab dengan X kuasa 1, 10X. X kuasa 1 darab 6 adalah 6. Itu saja jawapan anda. Saya bagi contoh lain. Mari kita cuba sama-sama. Y sama dengan X darab dengan X tambah 3 kuasa 2. Okey, dalam kes ini, anda akan dapat sebenarnya Y sama dengan X darab dengan X tambah 3, X tambah 3. Y sama dengan X kuasa 2 tambah 3X kurungankan dan X tambah 3. Y sama dengan X kuasa 3 tambah 3X kuasa 2 tambah 3X kuasa 2 tambah 9X. Maka, Y sama dengan X kuasa 3 tambah dengan 6X kuasa 2 tambah 9X. Bezakan 3X kuasa 2 tambah 2 kali 6, 12X. X kuasa 1 darab dengan 9 tambah dengan 9. Itulah jawapan akhir pelajar-pelajar sekalian. Bahagian seterusnya adalah bahagian yang agak rumit bagi setengah-setengah pelajar tetapi sebenarnya mudah. Pertama sekali, soalan yang boleh anda lihat. Y sama dengan X kuasa 3 tambah dengan 1 per X kuasa 2 katakan. Jadi, apa yang perlu anda lihat iaitu pertama sekali, tukarkan X kuasa 2 ke dalam bentuk Y sama dengan A, X kuasa N. Iaitu Y sama dengan X kuasa 3 tambah dengan X kuasa negatif 2. Pada peringkat ini baru anda bezakan. Dia lebih mudah. dy per dx sama dengan 3x kuasa 3 tolak 2, 3 tolak 1, maka jadi 2. Tambah negatif 2, bahaya, negatif 2, x kuasa negatif 2 tolak 1, negatif 3. Maka dia akan dapat 3x kuasa 2 tolak 2x kuasa negatif 3. Belum jawapan akhir. Jawapan akhir anda akan berbentuk begini. 3x kuasa 2 tolak 2 per x kuasa 3. Maafkan saya. Ini jawapan akhir anda. Saya bagi anda contoh satu lagi. Untuk meningkatkan kefahaman anda. Y sama dengan X kuasa 5 tambah katakan 5 per 2X kuasa 3 katakan. Tak nak 3 lah. Saya bagi anda lebih mudah. 2. Jadi, apa yang perlu anda buat iaitu Y sama dengan X kuasa 5 tambah 5 per 2 X kuasa negatif 2. Perhatikan bahawa 5 per 2 masih kekal kerana dia berbentuk A. Yang anda ubahkan ialah X sebenarnya. Jadi, dy per dx adalah
5x kuasa 4 tambah negatif 2 darab dengan 5/2x kuasa negatif 3. Memberikan jawapan anda 5x kuasa 4 tolak 2 dengan 2 dimatikan ataupun dilaksanakan operasi pemansuhan, maka negatif 5x kuasa negatif 3. Jawapan akhir anda berbentuk 5x kuasa 4 tolak 5/x kuasa 3. Itu jawapan akhir anda. Bahagian seterusnya akan lebih rumit sedikit, iaitu di mana kita melibatkan y sama dengan x kuasa 3 tambah 5x tambah 6 bahagikan dengan x. Apa yang perlu anda buat terlebih dahulu, perhatikan bahawa anda perlulah benda ini boleh ini boleh dimatikan satu persatu. Bagaimana kita nak matikan? Iaitu y sama dengan x kuasa 3 per x. Saya jelaskan dulu bentuk yang lebih panjang, 5x per x tambah 6 per x. Jadi y sama dengan x kuasa 3 bagi dengan x sama dengan x kuasa 2. 5x bagi dengan x sama dengan tambah 5. 6 per x sama dengan tambah 6x kuasa negatif 1. Okey? Seterusnya, bolehkah anda bezakan? dy bahagi dengan dx sama dengan 2x. 5 tiada x kan? Jadi, abaikan sahaja. Maka, tambah negatif 1 darab dengan 6x kuasa negatif 1 tolak 1 negatif 2. Maka jawapan akhir anda 2x tolak 6x kuasa negatif 2. Perhatikan, ini belum selesai. Maka jawapan akhir anda akan berbentuk dy per dx sama dengan 2x tolak 6 per x kuasa 2. Untuk bahagian seterusnya, saya bagi anda lagi satu contoh di mana y sama dengan x kuasa 3 tambah dengan 5x tambah 7. Bahagikan dengan, kali ini saya hendak x kuasa 2. Para pelajar, perhatikan bahawa kedua-dua pengatas dan pembawah boleh dimatikan. Iaitu, kita permudahkan benda ini menjadi x kuasa 3 per x kuasa 2 tambah 5x bagi dengan x kuasa 2 tambah 7 bagi dengan x kuasa 2. Baik, saya akan tuliskan semua ini dalam bentuk yang lebih mudah, di mana y sama dengan x kuasa 3 bagi dengan x kuasa 2, tinggallah x tambah 5x per x kuasa 2, sebenarnya 5 per x, 7 per x kuasa 2, kekal 7 per x kuasa 2. Tetapi anda tidak boleh bezakan lagi kerana ia masih dalam bentuk per. Jadi, kita tukarkan dalam bentuk yang lebih mudah. Y sama dengan x tambah 5x kuasa negatif 1 tambah dengan 7x kuasa negatif 2. Baik, di peringkat ini anda boleh selesaikan soalan ini, di mana dy per dx sama dengan x kuasa 1, 1, x kuasa 1 tolak 1, kosong, iaitu 1, maka kekal 1. Tambah 5, negatif 1 ke depan, darab dengan 5x kuasa negatif 1 tolak 1, negatif 2, tambah negatif 2,
darab 7 X kuasa negatif 2 tolak 1, negatif 3. Maka menjadikan jawapan anda 1 tolak 5X kuasa negatif 2 tambah, maafkan saya, tolak 14X kuasa negatif 3. Jawapan akhir anda akan jadi dy bahagi dengan dx sama dengan 1 tolak 5 per x kuasa 2 tolak 14 per x kuasa 3. Ini jawapan akhir anda. Oh yeah. Kuatkan radio, kuatkan radio anda. Kuatkan radio, kuatkan radio. Aku yang patuh, yang patuh, memberinya segala. Kerana aku mampu, ya aku mampu melakukan apa-apa saja untuk dia, untuk dia, untuk dia. Hi, welcome to this tutorial on the product rule. Now before we start though, I'm going to take you back a step or two. Earlier you would have differentiated, I hope, functions like this, y equals 5x being multiplied by x squared minus 2. And to do this, I would like to have thought that you would have expanded the bracket. You'd have expanded it and got 5x cubed minus 10x. And then you'd have gone ahead and differentiated each term. dy by dx would have been 15x squared, and for this one, minus 10. Now, as I say, in this example, what you've got is two functions of x being multiplied together. You've got the function 5x being multiplied by the function x squared minus 2. And we were able to expand that, get several terms, and then differentiate each term. But there are examples like this, say y equals x squared multiplied by sine x. We have two functions of x being multiplied together, the x squared and the sine x, and yet we cannot expand this out any further. We can't go around saying that dy dx would be the differential of x squared times the differential of sine x. It wouldn't work. It's a bit like saying dy dx would be the differential of 5x, which would be 5, and the differential of x squared minus 2, which would be 2x. No, you can't go around saying dy dx is equal to 10x. As you can see, it wasn't 10x. So you cannot make that mistake. So I'll rub that out, okay? So there's got to be a way of differentiating functions like this, where you've got a product of two functions of x that you cannot expand like this. So how do we do it? Well, this is the reason for having the product rule. Let me explain. So, if we have functions like this then, y equals 5x squared times e to the 3x, say, or y equals 4x times sine x, where we've got two functions of x being multiplied together, like 5x squared times e to the 3x, or 4x being multiplied by the function sine x, what we do is we use this rule then, called the product rule. We have two functions being multiplied together of x, that's u and v we'll call them, y equals u times v. U would be, say, the 5x squared, and v would be the e to the 3x in that example. Or in this example, u would be the 4x, and v would be the sine x. Now it can be shown that to differentiate functions like this, dy by dx is equal to u times dv dx plus v times du dx.
Now, I'm not going to prove this particular formula for you. All I want you to be able to do is to be able to use it and recognize when to use it. Alright, so let's get cracking. Let's do the first example. We're going to differentiate y equals 5x squared e to the 3x then. So let's put that up here. Y equals 5x squared e to the 3x. So we've got our two functions being multiplied together. That's going to be my u, and this one here is going to be my v. Now I'm not going to write that u is 5x squared and v is e to the 3x, as I know some people do and encourage. No, I'm going to want you to try and remember this, okay? It shouldn't really be too much to remember. So we're going to get straight into dy by dx. So dy by dx is equal to u, which is the first part. So we've got the first part, and I'd also encourage you to write things in brackets, okay? I'll explain why later. Basically, it's so that you don't write ambiguous statements. But put the u part in brackets, we've got 5x squared. Now we need to multiply it by the differential of the second function here, okay? In this case, e to the 3x. We differentiate e to the 3x with respect to x. Now you should know that the differential of e to the ax, where a is a constant, in this case 3, the differential of e to the ax is always a e to the ax. So that would be 3 e to the 3x. Alright? Now we have plus, and then we have v, which is the second function here, e to the 3x in this case. Write that down in brackets, e to the 3x, and we multiply it by du dx, the differential of the first function, which in this case is 5x squared. Differential of 5x squared is 10x. All I need to do now is just simplify the two terms. So for the first term, we've got 5 3s are 15, then the x squared, and then e to 3x. That tends to be the order that we write statements like that, okay? The x term, then the exponential term. For the next term, we write the number first, so that's 10, then we write the x part, and then we write the exponential part, e to the 3x, 10x e to the 3x then. Now we could leave it like this, but quite often it's nice to see if you can factorize statements like this. So we can, in this particular example, there's a 5 that's a common factor. It goes into 10 and 15. We've got an x and we've got an e to the 3x, which are common factors. So we've got 5x e to the 3x. All I need is a bracket now, and inside the bracket we just need a 3x to make that into 15x squared e to the 3x, and for the second term we just need a 2, and we close the bracket off. Alright, so that gives us dy by dx then for 5x squared times e to the 3x. Alright, let's just try this next example here, number 2 then, where we've got y equals 4x sine x, and in this example what we're going to do then is take the u as the 4x and v as the sine x. So we can get straight into dy by dx then. dy dx equals u, that's that part, 4x, put it in brackets, multiplied by dv dx. So we need to differentiate with respect to x sine x. And you should know that the differential of sine x is cos x. So put that in brackets. Okay, then plus, and then we do v times du dx. So v is that part, sine x, put that in brackets, and multiply it now by the differential of u with respect to x. So that's differentiate 4x with respect to x, which is 4. Put that in brackets. Okay? All we need to do now is just clean up each term. So for the first term, we've got 4x cos x. Put
Put that in, 4x cos x. And for this term, we've got 4 sin x. Alright? And by the way, just want to say, earlier on I said make sure you put all your differential bits in brackets, okay? Because it could lead to ambiguous statements. And here's a classic case where you can get ambiguous statements. So often I see students writing multiplication signs in between things. Look, for instance, for this, I would quite often see students writing sin x times 4. Now this is misleading because is this the sine of 4x? Or is it 4 sin x? Well, by putting it in brackets, we stop this effect from happening. So that's why I'd encourage you to always put your differentials in brackets. So I'm going to get rid of that, okay? So we now have 4 sin x. So what I could do now is just factorize this, and if I do, I've got 4 as a common factor, and then I have got x cos x plus sin x. Alright? And that brings me to the end now of using the product rule for differentiation. Now in this tutorial what I'm going to do is show you how we differentiate this equation here, y equals 3x squared minus 1 all to the power 4 divided by 5x minus 2 all cubed. And this is a typical example where we have two functions of x being divided by one another that involves using the quotient rule. What is the quotient rule? Well, if you're not sure of it, here it is here. You'll find it in most formula books, but I would encourage you to try and learn it. What it is if you have y equals u over v, where u and v are two functions of x, as we have here, u would be the 3x squared minus 1 to the power 4, and v would be the 5x minus 2 to the power 3. Then it can be shown that dy by dx is always equal to v times du dx minus u times dv dx all over v squared. Or you could say it's the bottom of the fraction multiplied by the differential of the top of the fraction minus the top multiplied by the differential of the bottom of the fraction all divided by the bottom of the fraction squared. Alright, so let's see if we can crack on then. So to differentiate this dy by dx, what we need to do then is v, the bottom of the fraction, so we put that in brackets, 5x minus 2 all cubed. Now we have to differentiate the top of the fraction. Now to differentiate the top of the fraction requires the chain rule. So I hope you're familiar with the chain rule. If not, go to my website and look under the tutorials for the chain rule. On the assumption then that you're okay at differentiating this via the chain rule, make sure you have a square bracket here. What we would get is 4 times the bracket to the power 3, so we would have 4 times the bracket 3x squared minus 1 all to the power 3, and then we have to multiply it by the differential of the bracket. So differentiating what you see inside the bracket would give simply 6x. So put that in a bracket, 6x there, and close off the square bracket. So we've got we have got v multiplied by du dx. Now we need to do minus u dv dx, so minus u being the top of the fraction, so put that in brackets as 3x squared minus 1 to the power 4, and now we need to multiply it by the differential of what you see in the bottom here, 5x minus 2 all cubed. And to differentiate this, you need to use the chain rule.
So put a square bracket up, and differentiating this by the chain rule will give 3 lots of 5x minus 2 to the power 2. So we just put that in as 3 lots of 5x minus 2 to the power 2. And then it's multiplied by the differential of what you see inside the bracket, which would be 5. And then close off the square bracket. So that's u dv dx done here. And it's all divided by the bottom of the fraction squared. So we've got to square 5x minus 2 cubed. So that's going to be 5x minus 2 all to the power 6. So I'll write that in there as 5x minus 2 all to the power 6. Now this looks really complicated, but in questions like this, what we need to do, as I've said before, is simplify each term that you see on the top. We've got 2 terms on the top, and we need to simplify them. So looking at this first term, it would look better if we write the 6x. Well, I can see that I could multiply the 6 with the 4, that's 24, and then I've got 24x. So write that at the front here, 24x. And then let's write the 5x minus 2 cubed, 5x minus 2 all cubed, and then the 3x squared minus 1 all cubed. So that's the cleaned up version of the first term. Now we look at this term. We've got 3 times 5, which is 15. So we've got minus 15. And then I would put the 5x minus 2 all squared. 5x minus 2 all squared. And then the 3x squared minus 1 to the power 4. 3x squared minus 1 all to the power 4. And then it's all divided by 5x minus 2 to the power 6. So 5x minus 2 to the power 6. So I've gone through the next stage then of cleaning up each term. The next stage is always to see if there are any common factors in these 2 terms, and if there are, to factorize it. So when I look across these 2 terms, I notice that I've got 3 that divides into 15 and 24. So 3 is a common factor, highest common factor there. What else do I notice? I notice that I've got a 5x minus 2 here and a 5x minus 2 here, and I've got it to the power 2, and 5x minus 2 squared would fit into here. So 5x minus 2 all squared would also be a common factor. What else have I got? I've got 3x squared minus 1 cubed, which fits into here. So we've got 3x squared minus 1 all cubed as a common factor. So this is my highest common factor. So what I do now is put another square bracket. Always put a square bracket here. So looking at the first term, what do I need to multiply this by to get this? Well, I need certainly an 8. 3 8s are 24. I need an x. I've got 5x minus 2 squared. I need to bring it up to a cubed, so I need another 5x minus 2. 3x squared minus 1 all cubed. I've got that out the front here, so that's the end of that part. Now I move on to this term, minus. In order to bring the 3 to a 15, I've got to multiply it by 5, so put a 5 there. 5x minus 2 squared is out the front here, so I don't need to do anything there. I've got 3x squared minus 1 cubed, and I've got to get it up to the power 4, so I just need to multiply that by 3x squared minus 1, and that's it. So square off the bracket and divide all of this now by 5x minus 2 to the power 6. Alright? Now, what I need to do next is always tidy up what we've got in the square bracket. So I'll just copy this part down next. So we've got 3 bracket 5x minus 2 all squared
multiplied by 3x squared minus 1 cubed. Now I can reduce the square bracket to a curved bracket, and I'll expand this out. So we've got 8x times 5x, so that's 40x squared, and then 8x times minus 2, minus 16x, and here we've got minus 15x squared, and then plus 5, all over 5x minus 2 all to the power 6. Now I've got one term on the top made up of lots of factors, and I can see that 5x minus 2 all squared is a common factor. It's contained down here in the 5x minus 2 to the power 6, so I could actually cancel that out. That goes into that once, and it goes into this, leaving power 4 down there. In fact, I could have done it on this line here. Anyway, I've done it down here, so it doesn't matter. But what I can do now, though, is just simplify this bracket here, and I think we'll be nearly there. So we'll just copy the 3 down, and then we've got this bit here, 3x squared minus 1 all cubed, and then in this bracket here I've got 40x squared minus 15x squared, so that's going to be 25x squared, so put that there, 25x squared minus 16x, and then plus 5. And that's all divided then by 5x minus 2 all to the power 4. Alright, you might like to check out that quadratic expression, see if it factorizes. If you do, you'll find that it doesn't factorize, but it's always worth checking. So that brings us now to the end of differentiating this equation up here. And you can see the method that I've used. Very important then to simplify the two terms that you've got, then look for common factors. If you've got a common factor, pull it out front, clean up the square bracket down here. If the square bracket factorizes further, take that opportunity. If not, you should find then you get to the end of the answer. Always do it by this system, and you should never go wrong. Okay.